Syarikat Pembinaan Kapal Tempatan KN Aluminium and Engineering Sdn Bhd KNAE dan Northern Shipyard Sdn Bhd Northern Shipyard berjaya menyiapkan dua kapal peronda Tentera Laut Nigeria menggunakan tenaga kerja dan kepakaran tempatan dalam tempoh 24 bulan dari tarikh tempahan. Kapal 38MC Eagle berkelajuan 29 knot itu merupakan aset pertahanan negara tersebut bagi tujuan meronda, mengiring, kawalan, sempadan serta kegunaan misi mencari dan menyelamat SAR. Pengarah NAE, Ki Chi Kyong berkata, reka bentuk pembuatan dan integrasi kapal menggunakan sistem terkini dan canggih yang merupakan dedikasi syarikat untuk memenuhi keperluan industri maritim yang sentiasa berkembang. Saya harap kerajaan Malaysia boleh boleh bagi kita cobalah peluang untuk kita buatkan kuatan Malaysia untuk tentera laut, maritime, ya, perikanan, APMN. Beliau ditemui media selepas majlis penyempurnaan bot peronda itu yang disempurnakan oleh Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari. Ki berkata pihaknya juga bercadang menyertai Pameran Udara dan Maritim Antarabangsa Langkawi 2025 525 yang dijadualkan berlangsung dari 20 hingga 24 Mei tahun depan sebagai platform untuk mengetengahkan lagi kepakaran dalam pembinaan kapal yang dimiliki syarikat tersebut. Sementara itu, Pengurus Perhubungan Komprat Northern Shipyard Captain Dr. Maharin Baharum berkata, kejayaan membina kedua-dua kapal tersebut adalah kesinambungan kepada penghantaran empat buah bot peronda The Great Manta kepada Tentera Laut Nigeria yang disiapkan pada Disember 2020. Sebenarnya kami menyiapkan empat buah kapal Manta. Jadi bila kami siapkan, kami hantar ke apa-apa port di Nigeria dan mereka berpuas hati dan mereka repeat dua kapal lagi. Ya, Sea Eagle ni adalah kapal yang besar dan kami siap dalam masa 12 bulan dan next time kita bertapa lagi 3 buah kapal lagi. Saya ni memberikan semua 9 buah kapal kapal peronda sepantai bagi Nigeria punya Navy. Katanya kedua-dua kapal peronda berkenaan dijangka diserahkan kepada Tentera Laut Nigeria pada bulan hadapan. Dalam pada itu, ketika berucap pada majlis itu berkata, pembinaan bot peronda 38MC Eagle tersebut bukan sahaja menunjukkan keupayaan industri tempatan, malah membuktikan Malaysia mampu menghasilkan kapal berteknologi tinggi setaraf dengan negara maju. Menurutnya, ia adalah manifestasi usaha gigih dan dedikasi semua pihak yang terlibat dalam pembinaan kapal tersebut daripada peringkat reka bentuk hingga ke peringkat pembinaan dan ujian. Pembinaan bot peronda ini bukan sahaja mempamerkan keupayaan industri tempatan untuk menghasilkan aset berkualiti, tetapi ia juga membuktikan kebolehan, kemahiran dan juga kepakaran rakyat tempatan dalam sektor pembuatan kapal.